Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Syafiani dan mari kita lihat apakah berita yang menarik yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. OnePlus kini telah mengesahkan pelancaran telefon pintar terbaru iaitu OnePlus 8T. Ia dijangka akan menyertakan sokongan rangkaian 5G dan penawaran kadar segar semula yang tinggi. Seterusnya, TikTok telah mengumumkan bahawa perniagaan TikTok di Amerika Syarikat tidak akan dijual tetapi sebaliknya menubuhkan perniagaan baru yang dinamakan TikTok Global. Melaluinya, Oracle dan Walmart masih kekal menjadi rakan teknologi dan rakan komersial di Amerika Syarikat. Selain itu, Facebook kini hadir dengan satu aplikasi yang direka khas untuk memudahkan perniagaan yang dinamakan Facebook Business Suite. Dengan ini, pemilik perniagaan mempunyai akses untuk perniagaan di Facebook dan Instagram sekaligus boleh mengemaskini dan menjadualkan hantaran secara serentak. Walau bagaimanapun, ia akan diperkenalkan secara berperingkat kepada umum. Sebelum ini, Telekom Malaysia telah memasarkan pakej Unified 500 Mbps kepada pengguna pada kelajuan muat naik mencapai 200 Mbps. Namun, kadar muat naik yang sebenarnya adalah hanya 100 Mbps. Selepas pendedahan di media, pihak TM telah mengeluarkan kenyataan mengatakan terdapat kesilapan pada risalah dan laman web. Selari dengannya, SKMM telah mengeluarkan kenyataan mereka akan menyiasat pihak Telekom Malaysia berkaitan perkara ini. TM juga turut telah mengeluarkan kenyataan susulan mengatakan mereka akan melakukan panggilan kepada pengguna terkesan dan memaklumkan berkenaan perkara ini. Akhir sekali, KKMM kini mengatakan dalam usaha untuk menyediakan perkhidmatan jalur lebar secara percuma di Institut Pengajian Tinggi dalam negara. Dengan ini, ia akan mengurangkan beban yang ditanggung pelajar untuk melanggan perkhidmatan internet. Buat masa ini, rancangan penawaran ini masih lagi dalam peringkat perbincangan awal. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya. Saya Syafia untuk Amans.